Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada semua peserta kajian ini Ziyad Istudio ini dan aku Ziyad dan kepada korang yang first time tengok dekat sini Ziyad Istudio ini aku cakap selamat datang dan jangan lupa untuk kapta subscribe ke bawah. Let's go. So guys, assalamualaikum guys. Hari ni guys aku nak bincang sedikit topik yang agak baru tapi taklah baru tapi topik agak panas lah, iaitu solat jarak-jarak dekat masjid. Okay, sekarang ni kita tengok kan, setiap kali lah kalau bagi aku masa aku pergi masjid, aku selalu nampak kalau macam aku tengah solat jumaat, aku nampak lah solat ni jarak-jarak. Tapi sebelum solat tu, dia punya AJK masjid duduk berkumpul, bergelak-gelak, berketawa tu elok. Tapi bila nak solat je, jarak-jarak balik. Tapi lepas habis solat, dikumpul balik. Dia macam, kenapa nak kena jarak? Benda ni sepatutnya memang salah. Sebab banyak sangat hadis-hadis Nabi, hadis Bukhari, hadis Muslim, cakap je dalam Al-Quran, dalil-dalil je. Bila orang nak tengok bola, boleh pula nak rapat-rapat. Bila nak pergi makan, boleh pula. Ingat tak masa JDT lawan KL hari tu? Penuh stadium, boleh je duduk bergasak-gasak, elok pula. Tapi bila bab nak solat, daripada 1 meter jadi 1.5, 1.6. Lepas ni sejauh mata memandang, seorang dekat KL, seorang lagi kat Terengganu. Yang semalam ni, Tai Pusam boleh pula, elok-elok bergasak-gasak dekat betul kif. Orang dalam masjid ni bukan nak apa pun, dah muduk, dah sanitize, dah skema sejahtera. Lepas tu orang atas situ nak sembahyang je pun, bukannya nak buat benda-benda meripik. Apa yang kau nak larang sangat? Jabatan agama kat Malaysia ni dah banyak sangat. Ya, setiap negeri ada jabatan agama sendiri. Jakim, Jahin, Jihad, apa lagi? Jaiz. Sepatutnya jabatan agama ni, maksudnya mufti-mufti yang ada dekat sini ataupun orang dalam jabatan agama tu, kenalah tegur Sultan. Ini tak, dia elok je. Dia diam je tengok bola lah, tengok Liverpool lah, apa benda lah. Apa benda? Dia makan elok, naik pergi Langkawi elok. Tapi bila bab solat, menggelupur semua orang. Tapi lepas solat Jumaat boleh pula buat solat ajar untuk kita bebaskan daripada bencana apalah, wabak-wabak ni. Tapi macam mana Allah nak kabulkan doa tu kalau kita tak ikut pun cakap Allah? Hukum Allah tak buat, solat jarak. Ni belum cerita bab-bab hudud apa semua tu, memang itu dah lama dah dulu. Ribat jangan cakap. Tak, sekarang ni apa masalahnya? Kenapa nak kena solat jarak? Itu masalahnya. Dia macam dikambing hitam kan? Masa kat saya kat sekolah, boleh je macam kita dengan kawan-kawan, biasalah kan, dengan kawan-kawan. Pakai-pakai mask tu memanglah pakai mask. Tapi kita macam okey-okey lah, macam kawan biasa kat sekolah kan. Tapi bila masuk nak sembahyang, jarak dia, boleh pula jarak-jarak. Ya Allah, dia macam mentaliti tu macam tak boleh nak fikir dah mana yang betul, mana yang tak betul tau. Jadi macam robot dah. Dia macam ikut je apa arahan Tuhan dia. Dan betul ada satu hadis Nabi yang disebut, Nabi sabda, simpulan-simpulan Islam tu akan terputus satu persatu daripada hukum-hukum Islam dan terakhirnya adalah solat. Tengok sekarang, solat jarak-jarak. Dan saya tengok lagi banyak orang lelaki Islam yang berduyun-duyun, bersempit-sempit nak pergi kedai makan daripada nak pergi solat. Saya bukan suara ustaz nak cerita-cerita semua ni, tapi saya sebagai seorang Islam akan menegakkan kebenaran yang sebenar. Sebab itulah kalau anda ada macam apa-apa sosial media, sebarkan. Cakap je, kenapa solat jarak? Post kat status Facebook ke? Dekat status WhatsApp? Dekat IG? Post? Kat Twitter? Post? Dia macam ni tau. Ada satu hadis Nabi, dia kata, jikalau sesuatu benda tu tidak diberi kepada ahlinya, tunggulah saat kehancurannya. So, itulah saja daripada saya. Wallahualam, yang baik datang daripada Allah, yang buruk datang daripada saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Ciao. Assalamualaikum.